Vietnam. Ala Vietnam. Ala Vietnam. Okay. Okay, we just need to put the fish sauce. Banyak mana tak apa? Tak banyak sangat. I mean just agak-agak je lah. Nasib baik. Sebab tu dia tak percaya kat. Agak-agak je. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tak banyak. Kita perap je here. Okay, that's it. Some? Ganging eh? Semua ke separuh? Tak, separuh. Bahan dia tiga ni je. Simplenya. Dengan alah. Bagi. Oh, ni gedik-gedikkan dirinya. Nak mengajar orang. Okey, tiga bahan. Dengan satu lagi black pepper. Oh, tu je. Pada marinade. Ni boleh balik buat ni kalau tengok-tengok macam ni je. Banyak-banyak. Agak-agak je. Lebih sikit black pepper dah. Okey. Dan gaulkan dia. Pakai tangan lah Syida. Dalam ini ada tiga bahan eh. Sos ikan, black pepper dengan garlic. Ini kalau kat mesin nak dapat kat mana? Aku jaya kuasa ada. Selain ni boleh ganti dengan apa? Saya tak suggest substitute dengan Thai punya fish sauce. Kena cari juga, kena cari juga. Ambil gambar. Okay. So kita biarkan dia memerak kat situ. Dan berapa lama kerak? Lama tak tahu. Dan kita prepare. Ini nasi dia. The sauce. Bahan dia fish sauce again. Gula. Jadi walaupun cili saya kering tapi dah boleh tetap boleh gunakan tak dia. Apa. Dan juga bawang putih balik. So sifir dia. Selalu buat macam 2, 2, 3, 3, 3. So kita boleh buat 3, 3, 3 lah. 3 sudu gula, 3 sudu sos ikan dan 3 sudu air. Tiga sudu sos ikan, 3 sudu air. Balik buat ni. Laju sikit pun. Masuk je. Lebih sikit pun tak apa. Masuk je. Ambil gambar dia. Boleh cari. Ini yang sangat simple dan kita boleh buat. Yang last tu kau ratakan tu je. Macam banyak sangat. Cukup. Gula ni air. Oh, cukup letak juga. Cukup letak juga. Tak air. Okey. Sudu. Semua. Oh, dia style macam siam jugalah. Dia memang cili, patutnya cili padi biasalah. Yes. Sebab cili Vietnam ni dia dua kali ganda pedas cili kita tau. So kalau pakai balik pakai cili padi Malaysia dan you kena mungkin okay, tambah lagi lah. Ikut saya. And then kita panaskan sampai bila saya. Angkut. Suruh orang kan nampak. I nak buat lagi macam dah tak percaya. Okey, dan siapa pula nak goreng? Pakcik dah agak. Saya nak goreng. Nak goreng ayam. Ayam goreng ala Vietnam. Ini adalah finishing dia. Sos dia perlu dimasak. Sekejap aje. Menggunakan bahan yang sama. Cuma tambah gula je. Ni ayam goreng ala Vietnam. Ayam goreng sos ikan Vietnam. Ayam goreng sos ikan Vietnam. Okay. Dia ada manis, pedas. Ada a hint of
Masin sikit. Tapi bukan masin lah. It's just nice. Just nice. Yeah. Mana boleh? Ayam. Ayam goreng. Goreng. Alayanam. Sos ikan pinang. Komen? Puan, bila kuah sos dia dicampur bersama dengan ayam, rasanya seperti seakan dia macam ayam goreng garlic tapi dia lebih flavorful. Kan the garlic tu. So it's nice. Yes. Dia lebih flavorful lah, dia bukan dia ada lebih intact punya flavor.